Assalamualaikum. So hari ni kita nak review produk daripada Korea yang popular gila, which is daripada Mizon. Okay, kalau boleh nampak, ini ialah Mizon First Essence Galactomyces Ferment Filtrate. Okay, dalam ni ada Galactomyces 94.5%. So, I akan cerita sikit apa tu Galactomyces. Kalau nak tahu lebih lanjut, teruskan menonton. It started from 1970. During that time, orang-orang Korea dia buat sake. Sake is arak lah, arak Korea, okay? Daripada beras, if I'm not mistaken. Apa yang orang dapati bahawa bila dia orang nak ferment, nak menapaikan beras tu untuk jadi sake, dia orang guna tangan manually lah. So, apa saintis nampak atau saintis perasan, tangan-tangan dia orang ni anjal, tak berkedut-kedut walaupun dia orang dah tua. Okay, walaupun dia orang dah berumur-umur, mestilah dia orang wonder why, macam mana boleh jadi macam gitu. So during that time, rupanya dia orang kaji bahawa hasil sampingan daripada sake itu ialah Galactomyces, yang mana bahan Galactomyces ni ada macam-macam amino acid, vitamins dan minerals yang bantu untuk prevent aging dekat kulit dan mengelakkan kekeringan dekat kulit, sebabkan dia sangat-sangat banyak amino acid dan juga vitamin dan minerals dalam Galactomyces tersebut. Produk yang pertama, macam korang tahu, yang gunakan Galactomyces ataupun nama lain ialah Pitera, ialah produk SK2, okay, yang harga melambung tu. Galactomyces ni dia ada banyak kebaikan dia. Pertamanya, dia boleh bila dia ada banyak, tadi kita panggil amino acid tu, kita panggil NMF Natural Moisturising Factor. Dia bantu untuk tingkatkan penghasilan hyaluronic acid dalam kulit kita. Macam korang tahu kan hyaluronic acid tu apa? Hyaluronic acid tu bantu untuk hydration kulit. So kulit korang taklah senang rasa kering. Korang boleh maintain moisture of your face dengan Galactomyces ni. Dia ada benefit untuk sun damage. Dia prevent sun damage yang disebabkan oleh sinaran UV. Okay, yang tu orang kata long term effect. Yang ketiga, dia bantu juga untuk kurangkan parut-parut dan juga pigmentation. Parut-parut yang berwarna lah. Parut-parut yang berwarna yang parut-parut gelap lah basically kan. Okay, dan juga pigmentasi. Okay, and yang keempat, dia bantu juga untuk tingkatkan skin barrier korang, okay, dengan gunakan Galactomyces because dia NMF kan, Natural Moisturising Factor tadi tu, daripada amino acid yang banyak tu, memang dia bantu untuk kekalkan moisture, and thus dia bantu untuk bantu skin barrier kita lah. So produk ini I dah guna like 3/4 dah habis dah pun kan. And what I can say, produk ni ialah produk yang bagus dan murah lah berbanding dengan SK2 yang mahal tu. Yang ni macam murah sikit lah version dia. Dari segi soothing effect, I tak nampak sangat. Dari segi pencerahan kulit pun, I tak berapa nampak sangat. Tapi kalau korang guna dengan konsisten, dengan banyak kali, maybe korang boleh nampak lah kesan pencerahan tu. Dan yang ketiga, dari segi kesan untuk hydration, itu yang paling obvious. I perasan kulit I jadi lebih plump atau anjal lepas pakai. Kulit korang jadi moisturize. Kulit korang tak rasa macam, I tak tahu nak cakap macam mana. Tapi I boleh nampak, I boleh rasa kulit I lagi plump atau moisturize bila guna this toner. Okay, itu je kesan yang paling utama I nampak, which is dia memberi kesan moisture. So moisture ni kita suka lah kan, rasa kulit kita rasa sihat lah, something like that, right? Okay, so that's why I suka pakai toner ni, and I akan tunjuk texture dia. Texture dia macam air je sebenarnya. Okay, so yeah, if you can see, dia sangat watery sebenarnya. Okay, and senang je meresapkan kulit, tak mengambil masa yang lama. And korang boleh pakai ni maybe
apa 7 layer method tu, korang tahu kan, Korean 7 layer methods tu yang korang tepek sampai 7 kali tu pun korang boleh pakai. Maybe korang macam malas nak beli macam-macam produk untuk pencerahan lah, untuk ni lah, untuk tu lah, untuk ni. Korang boleh pakai ni satu produk saja. Maybe korang pakai 2 hingga 3 layer sehari, and korang boleh teruskan dengan moisturizer korang. That's it, dah cukup dah. Sebabnya memang scientifically proven, it is good, it is effective towards pigmentation, untuk hydration dan moisturizing, untuk anti-aging juga. Okay, so korang boleh pakai. Okay, so korang kalau malas nak fikir nak beli produk apa, beli je Galactomyces ni, sebab memang banyak kesannya kalau korang pakai in routine secara berterusan. Memang gitu. Okay, so korang boleh try, korang boleh beli kat mana. Mizon ni memang famous kat satu satu store je kat Shopee, which is Marshall Beauty, yang jual barang-barang dengan harga yang sangat berpatutan dan affordable. So korang boleh try dekat Marshall Beauty dekat Shopee sekarang, check it out. Okay, korang boleh check it out kat Shopee Marshall Beauty. Harga dia dalam RM70. Okay,